Assalamualaikum. Hari ini saya nak cerita tentang produk kesihatan untuk seorang lelaki. Bagi kita ataupun kebanyakan lelaki yang dah berusia, bila kita buat sesuatu senaman ataupun workout, macam saya minat hiking, cycling. Jadi bila balik ataupun sehari ataupun besoknya, kita akan sakit-sakit badan, lemah-lemah kaki, sakit urat ke apa kan. Jadi saya sarankan anda guna produk ni untuk mengembalikan kecergasan, mengembalikan tenaga dan juga menambahkan kesihatan. Mana produk tu? Ada di sini. Ini ialah produk untuk lelaki, namanya Man Formula keluaran Biotropic. Produk ni mengandungi especially tongkat ahli lah. Dia juga ada siji halal, ada juga KKM. Jadi baiklah untuk lelaki yang dah berusia, orang muda pun boleh. Saya dah amalkan ataupun saya dah guna dalam seminggu, dua minggu lah. Saya dah start guna dua minggu. Hari tu saya cycling. Lepas saya cycling kat sini, daripada Puchong sampai ke Bukit Jugra dalam 47-48 km. So banyak tenaga digunakan sebab ada climbing, ada jalan, jadi kita maintain speed. Jadi memang penat lah. Jadi bila saya mengamalkan ni, kesihatan ataupun recharge tenaga tu mudah. Macam hari tu saya pergi hiking, biasanya kalau balik daripada hiking badan akan sakit ataupun kaki dan urat-urat sakit lah. Tapi setelah mengamalkan ni, alhamdulillah, produk ni wife saya dapatkan untuk saya cuba dan amalkan. Sebab dia selalu nampak saya bila balik hiking ke cycling ke, dia tengok saya selalu letih. Dan pagi tu nak pergi kerja pun lesu je. Jadi dia bagi saya cuba buat ni, dan bila saya amalkan, alhamdulillah, bangun pagi senang, bangun pagi pun kita bersemangat, macam orang muda lah. Jadi saya ajak anda semua, semua lelaki boleh amalkan dan cuba produk ni. Dalam botol ni ada 30 biji kapsul, cukuplah untuk sebulan. Satu hari satu biji. Boleh makan pagi atau malam, makan selepas makan. Macam saya akan ambil sebelum tidur lah, ataupun makan selepas makan malam saya akan ambil. Ini yang membantu saya untuk bangun pagi dengan mudah lah. Kita bangun pun sihat, kita bangun cergas untuk kita mulakan hari, mulakan kerja dengan baik. Jadi ia sesuai untuk lelaki. Memang diformulakan untuk lelaki. Man Formula keluaran Biotropic Malaysia.